Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkenaan dengan solat sunat tarawih 8 atau 20 rakaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam sepotong hadis, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama bi dhanbih." Barang siapa yang membangunkan bulan Ramadan, maka diampunkan dosa-dosanya. 8 atau 20, baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri solat 8 rakaat tarawih. Namun di zaman Saidina Umar, apabila melihat kebanyakan orang Islam pada ketika itu solat berasingan dan tidak mengikut aturan yang benar, maka Umar memanggil semuanya dan melakukan solat jemaah tarawih 20 rakaat. Maka antara 8 dan 20 terpulang kepada kita dengan kadar yang kita mampu lakukan, dan yang penting kita solat tarawih setiap malam bulan Ramadan. Wallahu a'lam.